Lesman, Lesman wasit luas ya. Iki lah bermain dengan teman dulu. Apa? Lebar itu siapa? Ya. Lebar bola kosong kosong. Ongkat. Hah?
tongkatnya. Tripod. Kepala deh. Kalau dilepas ini turun dia. Iya kayak adunya Om Arman. Supaya tinggi. Out. Tidak kena, apa ditahan begini? Ada teman bukan teman itu? Ai. Apa hujan? Apa mau dia dah? Apa hujan? Mana anu Om Afan? Sudah mas sudah. Afan tidak tahu. Nemo mau tidak ke poin botol. Sudah mas. Ya. Siapa itu? Oh, pergi bermain dengan Afifa. Afifong. Afifong. Nah, dipanggil kau itu, dipanggil Arumi. Arumi. Dia panggil bermain. Afiza. Dia panggil bermain kamu. Bagas sama. Kalau besar minta kerau, Zia. Dengan Aika kau nanti satu tempat latihan. Aika Farman. Ada sama Arumi san, Arumi. Main takraw juga nanti. Lepas sama. Main apa dia dah? Dia suka main sama musuh. Ya. Apa itu? Apa namanya itu? Tali apa? Tidak tahu saya. 16-15. Tali apa? Tali berwarna hitam. Terus. Mana? Ini warna biru. Ini kan warnanya ini. 16 coklat. Tahu. Apa itu? Warna apa? Merah. Mati. Ini warna merah. Iya, betul. Ini warna hitam. Ini warna. Apa ya? 16 itu. Kalau seberapa sudah Zia ini? Masih. Oh, belum tahu kelasnya. Berapa saya? 17. Kelas TK. Iya, tapi ini saya sekolahku. Ini sekolah ini. Kalau Arumi kelas B. Kelas A satu kelas. Yang warna
17 ke 19. Api Pong dia kelas B. Api Pong B dia. Apa dia sudah besar? Hey. Ada teman-teman lagi. Sana. Parma. Sana. 17 ke 20. Itu sudah oh, SD. Oh, Aci. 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 Aci.